Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini kita pergi kepada penyelesaian masalah. Okey kita tengok soalan ni tunggakan kad kredit Luqman ialah 230. Okey, kalau tunggakan ini bermakna hutang eh dalam kad kredit tu dia guna kad kredit. Bila kad kredit ni kad kredit ni adalah hutang. Eh? Tunggakan maksudnya benda yang belum dibayar. Dia guna kat kredit. Ha, dia beli yang benda-benda uh, -benda 230 tapi dia belum bayar balik menggunakan duit. Ha, jadi dia berhutang 230. Okey. Ha, dia ada hutang. Jadi tandakan negatif. Lepas tu, apa lagi maklumat ada? Pada satu ketika dia menggunakan kreditnya untuk membuat bayaran Tiga buah buku yang berharga. Seratus dua puluh. Hutang lagi. Ha, hutang tiga kali seratus dua puluh ni. Ha, hutang negatif. Negatif. Tiga kali seratus dua puluh sama dengan ha, negatif tiga ratus enam puluh. Okey. Ha, so ni hutang lagi negatif. Ha, ni maklumat yang pertama. Ni maklumat yang kedua. Maklumat yang ketiga. Tengok, seminggu kemudian akaun kat kreditnya dikenakan faedah sebanyak RM3. Hutang lagi kena kena faedah pula. Ha, hutang lagi RM3. Dokmat membuat bayaran balik sejumlah RM4. Okey, maklumat yang keempat, dia bayaran balik. Bila bayar balik, bayar positif. Okey. Ha, jadi terangkan sama ada Luqman menjelaskan hutangnya atau tidak. Eh? Ha, jadi tengok sini. Ni negatif. Ha, oh, negatif 2, 3, 0. Lepas tu negatif. Negatif lagi ni. 3, 6, 0. Lepas tu negatif lagi. 3. Lepas tu baru positif. 4, 100. Okey. Okay. Jadi hutang, hutang-hutang, bayar RM400. Ha, jadi terangkan sama ada Luqman menjelaskan hutangnya atau tidak. Maknanya jawapan tu negatif ke positif. Ha, jadi ni boleh tekan calculator. Negatif ha, 230, tolak 360, tolak 3, campur 400 Jadi dekat sini jawapannya adalah negatif 193. Jadi dia masih berhutang. terangkan sama dalam menjelaskan hutang. Maknanya jawapannya tidak. Kerana Luqman ha, masih berhutang sebanyak RM193. Ha, jadi dia ada hutang lagi 193. Sebab apa? Jawapan kita dapat negatif. Negatif 3139. Ya, yes, sebenarnya. 193. Ha, sebab tadi dia beli ha, dia ada dia dah, dia dah dia dah ada hutang 230 lepas tu dia beli blok buku jadi dia hutang lagi guna kad kredit ha, kalau dia guna duit dah hutang lah tapi dia guna kad kredit lepas tu dia kena faedah pula faedah kat kredit ha maknanya dia uh, tambahan RM3 sebab seminggu dak dak bayar seminggu pun dak bayar lagi jadi dia akan jadi, ada tambahan RM3 ha, dia masih tambah dalam kat kredit je jadi hutang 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 ni ha, baru betul dia bayar 400 ni untuk menyelesaikan hutang kat kredit tapi ada 193 belum selesai so ini jawapannya Ha, seterusnya kita tengok latih diri ni 1.2E. Sebuah kedai mendapat keuntungan RM16800. Ingat eh. Dia apa? benda untung kita tanda sebagai positif. Okey. Ha, ni maklumat yang pertama. Maklumat yang kedua tengok. Pada tahun pertama dia mengalami kerugian 6500. Rugi. Rugi negatif. Okey. 6500. Nah, kosong. Setiap tahun bagi dua tahun berturut-turut pada tahun keempat. Ini ni setiap tahun bagi dua tahun berturut-turut. Rugi dua tahun. Jadi negatif 650. kosong darab dua. sebab dua tahun dia berturut-turut. Dia rugi sebanyak ni. Pada tahun keempat. Kerugian yang dialami oleh kedai itu adalah dua kali kerugian yang dialami pada tahun kedua. Ah, okay. Ah, kerugian, uh, dia mengalami minna lima kosong setiap tahun bagi dua tahun berturut turut pada tahun, okay. Mana tahun ketiga, tahun keempat dia rugi banyak ni. Lepas tu tahun keempat, kerugian yang dia alami oleh kedai itu adalah dua kali kerugian. Haa, ah, eh. Dua kali lagi kerugian ni. Samalah juga. Jadi, dia rugi. Haa, ah, dua kali ganda maknanya 6500 pun darat dua untuk tahun yang keempat sahaja. Ha, nah, tadi dua tahun. Ha, ni sebab tahun keempat dua kali ni. Ha, dua kali nilai. Berapa keuntungan atau kerugian kedai tu? Ha, nak tengok. Untung kerugi tu kita tengok negatif ke positif. Okey jadi maklumat yang kita dapat yang ni. Ha, jadi kita pun kira lah ah uh, campur eh uh, ni positif 168000. Batu ni kira ni berapa ni? Ah uh, 6500 darab dengan 2 negatif eh. Ah uh, negatif 13000. Ah uh, dekat kalkulator tekan negatif tu jangan tinggal negatif. Ni pun sama Maknanya 13000. Jadi tahun ketiga kedua ketiga dia rugi 313000 tahun keempat pun dia rugi 13 okey jadi kita tengok jawapan ni positif ke negatif ya 168000 tolak 13000 tolak 13000 okey Ha, jadi jawapan dia adalah 142000. Ah ha, ni dalam kalkulator akan dapat begini. Ada tanda, tak ada tanda depan ni. Mana tak ada tanda dia adalah Positif. Bila positif dia untung. Ah ha, jadi jawapannya. untung sebanyak RM 1000 Empat, dua, kosong, kosong, kosong. Okey. Faham eh? Okey, kita tengok pula yang nombor dua. Suhu di Kuching pada pukul tujuh PM hari pertama hingga lima AM hari kedua telah menurun sebanyak empat. Jajah. Ha, menurun negatif. Ha? Suhunya kemudian meningkat sebanyak lapan darjah pada pukul 11 AM dan terus meningkat sebanyak 2 darjah 3 jam kemudian. Jika suhu di kucing pada pukul 11 AM adalah 30, hitung suhunya pada pukul 7 PM hari pertama. Okey. Jadi di sini diberi maklumat ha, pukul 7 PM sehingga pukul 5 AM. Ha, turun sebanyak 4 darjah Celsius. Maknanya negatif. Ha, pukul 7 ha, PM sehingga 5 AM. Ha, turun. Turun maknanya negatif. Ha? Ha, negatif 4 darjah Celsius. Okey, suhu kemudiannya. Okey, suhunya kemudian meningkat 8 darjah Celsius pada pukul 11. Ha, ni pukul 11 pulak. Dia meningkat 8 darjah celsius pada pukul 11 dan seterusnya meningkat sebanyak 2 darjah celsius 3 jam kemudian. 3 jam tu lepas pukul 11 maknanya pukul 12, pukul 1, pukul 2. Ha, jadi pukul 2 lah dia meningkat sebanyak 2pm lah. Meningkat sebanyak... 2 darjah Celsius. Okey. Jika suhu di kucing pada pukul 11 AM adalah 30, maknanya kat sini dia dah ber, dia dah bertambah sebanyak 8. Ah, dia jadi 30 darjah Celsius. Ah, dekat sini dia jadi 30 darjah Celsius. Okey. Hitung suhu pada a uh, 7 pm. Jadi dekat sini dia setelah men, uh, dia naik setelah naik jadi 30. Nak tahu suhu dia okey sebelum masa a uh, 5 am ni masa 5 am 5 am tu kan dah selepas dia dah, dah tolak 4. So jadi kita kena tolak 8 sebab tadi dia bertambah. Uh, dia bertambah daripada 7 ke 11. Tapi kita nak balik semula. Daripada sebelah ke tujuh. Jadi terbalik Eh? Eh, tanda jadi dia terbalik Eh? Tanda jadi terbalik. Ha, ha, tadi kita uh, dia kabur. Tujuh ke lima naik. Eh tu, turun. Eh, tujuh ke lima turun. Sampai pukul sebelah naik. Suhu. Tapi kita nak tengok balik pukul tujuh berapa. Jadi kita patah balik. Bila patah balik, tanda akan ber, Tukar. Jadi kita terbalikkan. Kita pun terbalikkan tanda. Jadi 30 ha, darjah Celsius ni ni 30 ni pukul 11. Okey. Jadi kena tolak dengan 8 sebab sebab pukul 11 tadi daripada pukul 5 pergi pukul 11 tambah. Jadi sebab kita nak tengok sebelah ke pukul 5. Ha. Kena tolak 8 darjah Celsius. Lepas tu sebelah pukul 5 ni pukul 5 hingga pukul 7 pulak tadi dia tolak dia, dia Ko hingga ko Tolok tolak. Turun. Tapi ko hingga ko kita terbalik lah. Ha, jadi campur Okey, faham eh? Ha, harap, harap faham lah. Ha, tak faham, tanya orang lebih dewasa. Ha, sebabnya mungkin penerangan cikgu ni lebih difahami. Ha, boleh terang dalam bentuk yang lebih mudah. Okey. Jadi tiga puluh, tolak lapan, campur empat dia akan jadi 26 darjah. Ha, jadi pukul 7 pm tadi ha, dia 26 darjah. Ha, macam mana kita, betul ke ni? Ha, betul dok pengiraan kita ni? Kita pun check balik. Ha, Baik ke apa? Ha, Okey. Dari 7 pm hingga 5 am turun 4. Ha, jadi kita check. Betul dok, mula-mula suhu dia 26? Ha, ni kalau nak check lah. Betul tak 26? Jadi, cuba kita tengok. Dia kata 7 p.m. ke lima p.m. turun. Turun tolak. Ha, 4 darjah Celsius. Okay. Lepas tu dia kata, suhu kemudian meningkat sebanyak 8 darjah Celsius. Sampai ke sebelah. Bila sampai ke sebelah tu, dia dah jadi bertambah 8 darjah Celsius. Ha, jadi, kita kira dapat tak 30? Betul tak suhu dia pada sebelah uh, AM tu 30? 26 tolak dengan 4 campur dengan 8. Ah dapat 30. Ha, ah, jadi betul lah pengiraan kita betul lah pukul, 7, pukul 7 tu 26 darjah Celsius. Ah, faham eh? Okey. Kita pergi kepada B. Ha, ah, B ni tak susah mana pun. Sebab dia kabur pukul 2 PM. Kita kira dah tadi. Ha, ah, selepas 3 jam tu. Dia bertambah Dua. Ha, maknanya pukul dua tu dia bertambah dua. Jadi dari, daripada pukul sebelah sehingga pukul dua, dia bertambah dua darjah Celsius. Ha, dari, maknanya suhu daripada 30 darjah Celsius ni tambah dengan dua. Jadi suhu pada 2 pm, suhu, oh ni B eh, ha, ah ni A ni. Ha, so suhu pada 2 pm, sama dengan 30 darjah Celsius ni 30 tambah 2 tambah lah 2. Ha. Okey. Jadi 32 darjah Celsius jawapan dia. Okey. Eh harap-harap faham lah eh. Ha tak faham boleh tanya macam mana. Cik, uh, nak, nak tanya cikgu ke nak PM macam mana ke cikgu cuba terangkan. Kalau cara cikgu terangkan ni awak tak boleh nak faham. Awak cuba uh, tanya orang yang lebih tua daripada awak supaya boleh menerangkannya dengan lebih faham. Okey, selanjutnya kita pergi kepada soalan mahir diri 1.2. Okey, jadi yang ni kita, cikgu akan tunjuk sikit-sikit je lah. Eh, sikit-sikit cikgu tunjuk orang lain awak cuba sendiri eh. Ha, maknanya setiap, uh, mana enam soalan ni cikgu akan cuba jawab lah. Ha, tapi uh, beberapa bahagian tu awak cuba sendiri berdasarkan penerangan cikgu dan cuba juga uh, soalan daripada modul soalan daripada modul ada juga pesen ni jadi cuba jawab okey kita tengok soalan yang pertama soalan yang pertama okey dengan menggunakan nombor berikut tulis 5 pengiraan yang memberi hasil negatif 14 maknanya dia nak awak uh, guna apa-apa pun maksudnya uh, sama ada campur ke tolak ke, darab ke, bahagi ke. Dalam menggunakan nombor-nombor yang dia bagi ni, boleh hasilkan 14. Negatif, negatif 14. Ha, ingat negatif. Jadi, cuba tengok sini. okey okay, cuba, uh, kita buat satu lah. Contoh cikgu cuba satu kan. Eh. Sini kita boleh nampak dah. Uh, ha, 12 ni, negatif 12. Ha, uh, hutang 12. Ha, uh, betul kita nak jadi hutang 14. Macam mana kita nak, nak dapat supaya dia dia jadi negatif 14. Ha, jadi nak kena hutang lagi 2. Ha, tolak 2. Tolak 2. Negatif 12 tolak 2. nak tulis macam ni pun boleh. Negatif 12 campur negatif 2. Sebab negatif 2 ada sini. Ah ha, boleh juga dia jadi negatif 14 juga. Okay. Ha, jadi negatif 14. Okay. Jadi mana-manalah boleh boleh kita Uh, ambik. Okey. Itu so, satu je aku tunjuk. Uh, Okey. cuba uh, Kita buat yang kedua. Okey kita cuba buat yang kedua. Kita cuba cari yang kedua. Awak cari yang ketiga, kelima sampai kelima tu awak cari sendiri. Ini uh, nombor satu. Ini uh, soalan nombor satu. Okey. Jadi nombor satu. Okey. Yang nombor dua. Okey. Uh, Selain ni kita, kita boleh guna tolok, campur apa semua. Kita boleh guna darab bahagi pun boleh. Ha, contoh kalau kita nak cari kita nak guna dua operasi. Ha, ni kita guna satu operasi je tolok. Jadi contohnya um, macam enam. Okey enam darab. Enam ni. Enam ni. Darab dengan negatif dua. Enam darab negatif dua akan dapat negatif eh uh, 12. Ha uh, akan dapat nanti 12 macam atas ni ah. Jadi eh uh, tolak dengan 2. Ha uh, 6 negatif 6 eh, 6 darab negatif 2 tolak sorry. Ah uh, kita buang kurungan ni jangan buang sini eh. Ah uh, kita buat kurungan ni dekat negatif 2 supaya tak keliru. Ah uh, kita bos sini. Ah ni. Okey. Ah cuba tekan kalkulator. Ah 6 kurungan ni letaklah kurungan dalam kalkulator tu. Ah tolak 2. Mesti dapat negatif 14. Ah jadi pengiraan ni masuk dia. Dia nak supaya dapat negatif 14. Ah jadi buat lagi. Tak gunalah bahagi ke darab ke cuba-cuba guna guna kalkulator tu tekan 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 tekan. tekan. Pakai nombor-nombor yang ada ni. Ha, kalau negatif, letak negatifnya. Kalau positif, positifnya. Ha, kalau operasi tolak macam ni, ni positif dua ni kita guna tolak. Ha, masa cikgu buat gini. Negatif dua belah tolak positif dua. Ha, ha tu yang jadi gini. Ha, gitu. Okay. So kita pergi kepada soalan yang kedua. Ha, cari ni. Cari uh, sampai lima. Ha, tiga, empat, lima ni. Ha, tolong cari. Okey. Yang kedua ni aku cikgu tunjuk A saja. Ha A negatif 8. berapa dalam kotak negatif 6 sama dengan negatif 3 darat negatif 6 kotak 10. Okey. Macam ni. kita nak buat guna ni. nak buah apa dalam kotak ni? Antu supaya belah sini dengan sebelah sini akan jadi sama. Jadi kita cuba-cubalah letak. Okay. Nak letak tolok ke, darab ke, campur ke, bahagi ke. Jadi pastikan kalau awak jawab soalan matematik ni kena ada ketah, kertas kotor orang panggil. Ataupun ketah lain yang awak boleh guna untuk menulis. Ataupun mengira. Eh, jangan jangan conteng dalam buku tu banyak sangat. Jadi penuh nanti. Jadi gunakan ketah lain dulu. Kita buat uh, cuba-cuba. Contohnya macam cikgu cuba sini eh. Ya. Uh, Nanti lapan, cuba kita letak uh, tolok. Okay, tolok dengan negatif 16 ni kotak jadi tolok tadi. Lepas tu ni 3 darab negatif 6 uh, 10. Operasi apa sini? Nak bayar. Kita kira dulu. Ni jadi apa ni? Uh, ni akan jadi uh, negatif 2. Uh, pasal uh, tolok-tolok jadi campur eh tolak-tolak jadi campur Ah, ha, kalau nak nak dok cahaya ha, boleh tekan kalkulator Ah, ha, negatif 6 negatif 8 tolak negatif 6 ha, jangan hilang jangan tinggal Ah ha, tu ah ha, jadi uh, cikgu buka kalkulator kat sini lah bagi senang S awak tengok Ah ha, mana kalkulator Ah ha, ni kalkulator Ah, ha, jadi kalkulator tu nak tekan Awak tekan negatif ah ha, neg negatif ni pun boleh o, ni pun boleh mana-mana negatif 8 ha, tolak kurungan negatif 6. Ha. Okey. Saya tengok. Negatif 2. Ha, betul lah tu negatif 2. Ha. Lepas tu ni cara kira ni lah. Ha, nak tunjuk sajalah. Ha, jadi. Ha, jadi kita kita tengok balik ni. Okey. Ha, tengok balik ni. Negatif 2. Ha, jadi hak ni nak nak jadi gua ni nak bagi jadi uh, sama juga negatif dua. Cuba cuba letak uh, katakan boleh tak kalau kita letak uh, campur sini. Uh, ada tak uh, potensi dia boleh jadi negatif dua juga. Jadi tekanlah kalkulator tadi. Ah, ha, kita buka balik kalkulator ni. Ah, ha, buka kalkulator. Ha, kalkulator kira. Okay. Negatif 3. Ah ha, yang mana tak ada kalkulator tu, ha, belilah minta mak yang beli. Senang kita nak guna ni guna bukan sampai ah uh, tingkat 5 aje dekat universiti kalau masuk boleh masuk InsyaAllah insya-Allah amin boleh masuk universiti uh, pun guna juga kalkulator yang sama. Okey. Ha, cuba tengok cuba kira. Dapat tak? Yang dua. Oh dah dapat. Dia akan dapat ha, dia akan dapat negatif 12 situ. Ha, oh, jadi tak, tak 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 kenalah dengan pengiraan kita tu. Ha tak tak sama. Kita 16 negatif 12 ni tak boleh. Ha, jadi bukan tandanya bukan negatif ataupun positif di sini. Ha atau kita nak nak kira lagi sampai dapat ni. Ha, kalau kita letak tolak sini contoh. Ha, kita letak tolak di dalam ni. Sorry ya. Kita Ah, nak, nak delete dah lah yang tadi. Okay. Tulis baru eh. Ah. Okay. buang dulu yang ni. Ah, lain ni lah. Tak apa. Sekarang oh, tengok balik video sebelum ni lah. Ah, pusing balik tak apa. Okay. Kita jawab yang nombor dua ni. Ah, nombor dua ni. Jadi. Dua. Okay. Yang ketiga lapan. Uh, petok T6 okay, sama dengan T3 Darab T6 Kurungan 10 Ok Eh kurungan pulak Petok Ok Tadi tadi okay, Contoh kita letak hmm, Tolok di sini Atau macam ni Kita kita tukar jadi darab Ok darab Ok yang ini Kalau kita tekan kalkulator Akan dapat 40 8, 8 kali 6 Positif eh Sebab dia dua-dua negatif Jadi negatif darat negatif positif So sini kita tukar Boleh tak Mana nak cari Jadi 48 Ni letak tolok Jadi letak tolok Di sini jadi negatif enam lah Negatif darat negatif Kan sini jadi 48 Negatif darat negatif positif Sama Jadi macam itulah Cara dia Eh Guna calculator tu Tekan je Eh cari sehingga dapat kedua-dua belah ni boleh jadi sama. Ha. Jadi gua, uh, cuba yang B ni. Eh, cuba B. Okey. Seterusnya kita pergi kepada tiga. Uh, Soalan tiga, lengkapkan pola nombor berikut. Yang ke sembilan. Saya tunjuk satu je lah. Eh. Tujuh. petak, Tiga. Cetak. Satu. kalau nak cari pola ni, kunci dia ialah yang sebelah-sebelah dia. Haa, yang ni, yang ni. Kita tengok pola dia. Ni kalau kita tengok, dia makin naik eh. Haa, negatif 9 dengan negatif 7. Siapa paling, siapa yang besar? Haa, mestilah negatif 7. Haa, ingat cikgu kabar itu. 9 ni nampak besar tapi sebab dia negatif, dia kecil daripada 7. Haa, sebab negatif. Macam negatif 3 dengan 1 besar satu. Ha. Jadi, sebab dia nak hala ke besar, dia mesti kena campur sesuatu. Jadi, sembilan, negatif sembilan, campur berapa jadi? Allah, itu keluar blok. Ha, semula. mana ha. tadi? Tiga, soalan nombor tiga. Ha, apa jadi kosong balik. Ha. tadi tu tengok semula. Eh. Okey. Negatif 9, negatif 7. Ha, petok. Negatif 3. Petok. 1. Ingat, kunci dia yang sebelah ni. Ha, kalau nak tengok sebelah-sebelah ni boleh tengok. Ah, ha. Kalau yang ni nak tengok sebelah ni kotak belaka. Jadi tak boleh nak tengok. Jadi nak hala ke besar mesti campur. Mesti campur. Jadi ha, benda apa kita nak campur? Negatif 9 nak campur berapa? Jadi negatif 7 ah kita hutang RM9 ah jadi kita nak kurang hutang kita tu jadi RM7 nak bayar berapa ah bayar 2 jadi kena campur 2 sini ah jadi sini pun campur 2 campur 2 nah sini 7 ke negatif 7 ke sini campur 2 campur 2 sini ke sini campur 2 sini ke sini satu ke, ke sini campur 2 ah jadi nampak pola dia campur dua. Okey. Jadi negatif 9 ke negatif 7 campur dua. Negatif 7 ke kotak. Ha, jadi negatif 7 tu tekan ke kereta. Negatif 7 campur dua. Jadi negatif 5 sini. Ha, nak untuk dalam kotak kecil tak. Ha, negatif 3. Nak ke ni campur dua. Tekan ke kereta. Dapat negatif 1. Negatif 1 campur dua jadi 1. 1 campur 2 jadi 3. Jadi yang dalam kotak ni adalah 3, negatif 1 dengan negatif 5. Haa, buat dalam kotak tu. Ha, buat dalam kalau dalam buku latihan awak tu. Haa, tulis sikit ni. Jadi buat yang B ni. Haa, buat yang B. Okey, kita tengok soalan yang keempat. Haa, soalan yang keempat. Uh, suhu di sebuah bandar pada satu ketika adalah 12 darjah Celsius. Suhunya menurun sehingga bukan tu ni ayat ni yang kena tengok betul ni suhunya menurun sehingga bukannya suhu menurun sebanyak sehingga daripada 12 darjah Celsius dia turun sapalah jadi -6 darjah Celsius nak untuk banyak mana pula dia turun tolaklah tolak macam ni tolak betul jangan main tolak suka-suka hati tolak dengan negatif 6 okey ah bukannya kita tolak Okey. Uh, bukannya kita tolak 12 tolak 6. Dan ni negatif ni nak tinggal mana? Jadi 12. Ha. Uh, kan cari beza. Dia du ingat dulu. Zaman-zaman uh, sekolah rendah. Tapi sekarang kita dah main dengan nombor negatif. Jangan tinggalkan nombor negatif tu. Jadi tolak dengan tolak. Uh, nampak? Tolak dengan tolak dia akan jadi campur. Uh, di sini akan dapat 18. Ha, uh, 18. Maknanya perbezaan antara 12 hingga negatif 6 tu dia ada 18 darjah Celsius. Okey. Jadi, dia menurun. Ha, perbezaan ni kita kira tadi. Tapi, dia menurun. Bila menurun, ingat tak kalau turun, kita tanda dia sebagai negatif. Ha, ni turun sebanyak 18 darjah Celsius. Lepas tu, kemudian meningkat sebanyak 3 darjah Celsius. Meningkat pula. Campur pula. Dan akhirnya menurun sebanyak 8. Tolak pula. Ha, jadi, dia tanya sini perubahan suhu bandar itu. Ha, perubahan suhu tu maknanya ni. Perubahan ni. Mula-mula ha, mula -mula tu kurang 18 darjah Celsius. Lepas tu campur, tambah ni. Ha, sekarang ni kira sini berapa. Ha, Boh dalam buku buku tulis yang waktu. Ha, berapa dia punya perubahan uh, bandar tu. Perubahan suhu. Ha, ni perubahan suhu. Lepas tu dia tanya suhu akhir pula. Suhu akhir gua mana? Ha, kata, yang ni. Hak awak dapat nilai ni. Eh. Okay? Uh, ah, 12 tadi. Tengok nilai ni. Ah, uh, kalau nilainya negatif. Ah, uh, contohnya 12. Ah, uh, ni contoh eh. Awak jangan buat ni lah. Contoh katakan awak dapat uh, sini. Jawapannya negatif. Jadi negatif lah ya, tolak lah. Kalau dapat jawapannya positif ni. Positif lah ha, siapa lah. Ha? Okay. Ah, uh, jadi berapa pulak ha, sama ada positif atau negatif sini Campur. berapa pulak jawapan sini ha, ni tolong buat ha, jawab ha, untuk B ha, ni cikgu tak tambah lagi bagi cikgu bagi petunjuk saja macam mana ha, lepas tu kira ha, Okey. ha, ni siapa tolak ni hak tolak uh, ni hak awak dapat di sini ni ha, Okey. sama ada campur atau tolak berdasarkan negatif atau positif dapat ha? kalau dapat negatif tolak ha? kalau dapat positif campur ha? Ah, ha, gitu. Okey. Ha, jadi nilai sini adalah suhu akhir dia. Ha. Okey, jadi cikgu cikgu uh, cikgu padam dulu semua ni sebab lagi nak buat nombor 5 nombor 6 ni kan tak muat. Ha, jadi nak tengok balik tengok balik video sebelum ni. Eh, mana uh, patah balik ke belakang. Okey. Ha, kita pergi kepada yang nombor 5 seorang penyelam berada 50 50 meter bawah laut. Okey, penyelam itu berenang naik 2 meter setiap 5 saat. Mana dia naik ni setiap 5 saat 2 meter. 5 saat 2 meter. 5 saat 2 meter. Saat 2 meter. Ha, sehinggalah ke uh, permukaan. Okey. Sekarang ni terangkan sama ada penyelam itu dapat mencapai aras laut selepas 2 minit atau tidak. Mana kita kira? Ha dia naik 2 meter ni 5 saat. Okey. Jadi sekarang ni a uh, dia dia nak kita tengok ni 50 meter ni berapa kali 2 meter ni naik. Ha mana berapa kali 2 meter ni untuk dapat 50 meter. Berapa kali 2 2 meter 2 meter 2 meter ni sehingga 50 meter. Faham tak ni? Ha jadi berapa kali 2, Dapat lima ha? puluh. Berapa kali dua untuk dapat lima ha. puluh. Tak kira guna. Itu ha, kan masa zaman sekolah dulu, sekolah rendah kan. Ha, rasanya pernah belajar kan. Kalau dua kali berapa jadi lima puluh, ya. kena bahagi lah. Jadi lima puluh, kena bahagilah dua. Dapatlah dua puluh lima. So dua puluh lima kali dua meter ni. Dua mana dua puluh lima kali dia naik. Dua meter, dua meter, dua meter, meter untuk dapat uh, sehingga capai permukaan ni. Ha, sampai ke atas tu. Ha, jadi ni untuk meter. Lepas tu setiap dua meter ni lima saat. Lima saat. Okey. Maknanya nak kira masa berapa berapa lama dia naik sampai ke atas tu kan dia naik 2, 25 kali ni. 25 kali 2, 2 meter 2 meter. Setiap 2 meter ni adalah 5 saat. Jadi darat adalah dengan 25. Okay 5 kali dengan 25. Akan dapat 1, 2, 125. 125 saat. Okay nak tahu 125 saat ni. Sampai tak 2 minit. Ha, nah, jadi nak tahu 1, 2, 5 saat ni sama dengan berapa minit? Jadi dia adalah 125 bahagi dengan 60. Ha, jadi 125 bahagi ha, kan kereta 60. Okey akan dapat 2 akan dapat 2.08 3 3 3 3, 3 kali tu lah. Mana lebih daripada 2 minit. Jadi ha, lepas ke tidak 2 minit. Ha, capai ke tidak maknanya jawapannya adalah Uh, penyelam uh, mencapai sampai aras laut okey uh, selepas 2 minit nah uh, okey faham ah uh, okey cikgu padam dulu kita nak jawab soalan nombor 6 pula ha dah faham ulang balik ha uh, tengok siapa faham tak faham tanya balik uh, boleh PM cikgu semula. Kalau ana cikgu benda apa cikgu terang ataupun tanya orang yang lebih uh, ber, uh, lebih tahu. Uh, tanya kakak ke, mak ke, uh, abang ke, uh, mungkin lebih uh, dia tahulah. Ah uh, uh, dia boleh boleh faham apa yang cikgu terangkan tu. Jadi boleh boleh faham boleh fahamkan awak dengan penerangan yang lebih jelas. Okey. Uh, seterusnya kita pergi kepada Uh, soalan yang keenam okey soalan yang keenam akaun semasa encik Hafiz ada wang baki uh, akaun dia ada du duit sebanyak ni RM 1238 okey telah dia telah menandangan menandatangani dua keping cek ha uh, masing-masing bernilai 890 dengan 172 uh, 1730 Tentukan sama ada cek bernilai 890 ataupun cek 193 eh 133 1730 ni menjadi cek tendang apabila dikreditkan. Maksud cek tendang tu mestilah nilai dia lebih daripada apa yang ada dalam akaun. Ha mana lebih? 890 ke 170 1730. Ah ha, jadi untuk jawapan A tentukan sama ada nilai. Jadi cek bernilai RM1730 menjadi cek tendang. Ha. Okey. Fine. Ha, sebab apa 1730 sebab dia, dia baki dalam akaun ada banyak ni je tapi dia bagi cek kau orang sap 1730. Mana boleh. Dia kena nilai dia kurang ataupun sama dengan apa yang ada dalam akaun. Okey. Jadi B. Ha, B berapa ringgit yang perlu ditampung oleh Encik Hafiz ke dalam akaun supaya dua keping cek yang ditandatangani tidak menjadi cek tendang apabila cek itu dikreditkan. Maknanya uh, cek tu kalau kita bagi ke bank, bank tak tendang. Ha jadi banyak mana dia nak, dia nak kena tambah dalam dalam akaun dia ni supaya kedua-dua check ni boleh berlaku boleh boleh orang pergi bank bank tak tendang duit boleh keluar. Ha macam mana? Jadi kita campulah. Ha campur dulu ha, RM 890 ni campur dengan RM 1730. Ha tekan kalkulator. Ha 890 campur 17 tiga kosong. Ha, jadi kesemua nilai ni adalah RM dua enam dua kosong. Okey. Tapi ni bukan uh, apa yang dia nak. Ha, dia nak berapa yang kena tampung lagi supaya boleh keluar sebanyak ni. Dua enam dua kosong. Duit dalam bank dia banyak ni je. Banyak mana lagi nak tambah. Ha, jadi kena tolak lah. RM2620 ni tolak lah dengan RM. Ha, ke depan dah main dengan duit lagi nak dapat duit raya ni. Ha, nak lama lagi nak raya. Okey. Ha, puasa dululah sebelum raya. Ha, tapi tak lama lah tu. Ah, ha, so, kena pandai kira duit. Ha, 2620 tolak dengan 1238. Ah, ha, jadi, berapa lagi baki hak yang kena kena buh dalam bank dia? 263, eh, sorry. 2620 tolak dengan 1, 2, 3, 8. Okey. Jadi jawapannya adalah RM1382. Maknanya kena tambah ni banyak ni. 1382 lagi masuk dalam bank supaya dua-dua cek ni boleh boleh keluar belaka. Dak tendang. Uh, bank dak tendang. Okey, jadi jawapannya adalah 1382. Baik. Ha, jadi uh, itu sahaja untuk penerangan bahagian uh, penyelesaian masalah. Okey, nanti ke, kita akan sambung ke bahagian pecahan positif dan pecahan negatif. Jangan risau pecahan positif negatif. Betul uh, nanti kita akan masuk perpuluhan positif negatif tu so, sama je dengan integer yang sebelum ni. Sama dengan integer. Ha, integer ni yang tidak melibatkan pecahan ataupun uh, perpuluhan. Tapi pengiraan dia adalah sama. Ha menggunakan sebab pecahan dengan perpuluhan awak dah jumpa dulu masa dah ajar? Uh, sorry awak dah jumpa masa sekolah rendah uh, ha ni benda yang sama saja nak campur -tuk. cuma beza sekarang ni akan ada uh, perbezaannya dia ialah di negatif ha uh, akan ada pecahan negatif akan ada perpuluhan negatif okey nanti kita untuk kelas seterusnya cikgu akan terangkan uh, kedua-duanya pecahan positif dan pecah, uh, sorry uh, pecahan dan perpuluhan okey itu saja untuk hari ini sekian terima kasih